Okey, seterusnya soalan nombor tiga. <coughs> Dia beri cos X sama dengan negatif 5 per 13 di mana X berada di antara kosong hingga pi. Dan sin Y ialah negatif 3 per 5 di mana Y berada di antara pi per 2 hingga 3 per 2 pi. Cari nilai bagi setiap yang berikut. <coughs> Jadi untuk soalan ni kita kena lukis segitiga dahulu. Segitiga itu dilukis di mana? Di mana kawasan yang sebenarnya? Okey, tengok x. Cos x lah negatif 3, 5 per 13. Cos <coughs> negatif berada pada sukuan kedua atau ketiga. Okey, yang negatif sama ada sukuan kedua atau ketiga, tetapi pernyataan ini x yang dia nak itu berada di antara kosong hingga pi, Iaitu kosong hingga 180 pi rad, pi rad 180 darjah. Okay, yang ini um, sama ada 90 hingga 180 ataupun 180 hingga 270. Okey, kos negatif sukuan kedua atau sukuan ketiga. Tapi yang ni dia nyatakan bahawa dia terletak di, di antara 0 hingga 180. Jadi yang ni tak pakai. Okey? Jadi tak pakai, jadi yang yang di nak ni dalam sukuan yang kedua ada dua syarat yang bertentangan sedikit tapi ada persilangan antara dua syarat tersebut jadi yang ini dua dan tiga yang ini satu dan dua Okey. ni dua dan tiga ini satu dan dua jadi yang sama adalah dua jadi kita lukis segitiga itu pada sukuan yang kedua Okey, ya, sukuan kedua sukuan kedua Buka macam ni okay. 90 darjah di sini <coughs> Dia kata negatif 5 per 13 X ialah 5 Hypotenus 13 Jadi X adalah negatif di sini okay? Dan kemudian bila kita gunakan Pythagoras Theorem Kita boleh dapat panjang ini Panjang Y Iaitu berapa? Uh, panjang Y ni Kita kata Tak guna Y kot eh? Sebab dah ada Y kat sini eh? Tapi ni kita masukkan koordinat Y tu berapa panjang dia okay? Jadi dia akan dapat 13 kuasa 2 Tolak negatif 5 Kuasa 2 Jadi dapat 169 Tolak 25 Itu 144 Jadi punca kuasa 2 bagi 144 Ialah 12 Jadi kita label sini 12 Apa pentingnya Okey, apa pentingnya? Supaya kalau kita tulis nota Okey, kita ulang sekali lagi Cos dia dah bagi Kita tulislah untuk sin dengan tangent Jadi sin x Di sini x Okey, jadi sebenarnya yang ini Okey ha, Tapi dia berkaitan lah Okey, jadi sin x adalah 12 per 13 Cos dah ada Lepas tu, tangent je. Tangent X ialah 12 per negatif 5. Tapi negatif tu kita letak tengah-tengah lah. Okey. Bagi nota. Uh. <coughs> Seterusnya, kita buat untuk Y pula. Sin Y negatif 3 per 5. Negatif berada pada sukuan ke 3 dan 4. Okay, A S T C. Add sugar to coffee. Jadi A all semua sekali. Sin tan cos ketiga-tiganya adalah positif. Contohnya sudut 40 darjah. Tangen 40, cos 40, sin 40 semuanya adalah positif. Bila kita sampai kepada sukuan kedua bila kita tekan kalkulator sin 100 positif cos 100 negatif Tangent 100 negatif tapi yang ini kita nak yang sin yang negatif maknanya sukuan ketiga dan keempat sebab sukuan pertama dan kedua adalah negatif tapi ni dia boleh tahu range of y ini terletak di antara 90 pi per pi per 2 ni 90 darjah eh. Okey. Hingga 270. Okey. Yang ini duduk di antara 2 dan 3. Sekali lagi macam sama yang tadi. Yang sama di antara dua-dua syarat itu adalah sukuan ketiga. Jadi kita lukislah Y itu dalam sukuan yang ketiga. So ketiga ke bawah macam ni ya. Butterfly. Okay. Okey sekurang pertama macam ni sekurang ke Kalau ulangkan sikit sekurang pertama dekat sini sekurang kedua dekat sini sekurang keempat dekat sini Okay Tapi untuk ni cikgu pada malik lah Sebab kita lukis ni je Sin Y Jadi cikgu labelkan Y dekat sini Okay um, Negatif 3 Okay Negatif 3.5 Sin adalah opposite bertentangan per hypotenuse jadi negatif 3 dengan 5 dan kemudian bila kamu gunakan Pythagoras theorem 5 kuasa 2 tolak negatif 3 kuasa 2 kamu akan dapat uh, 16 jadi punca kuasa 2 16 ialah 4 tetapi kamu kena label negatif 4 dekat sini Okey? sebab koordinat dekat sini ialah negatif 4 negatif 3 Okey. Seterusnya kita dah ada sin tulis cos. Cos y cos adalah negatif 4 per 5 ok cos k adjacent over hypotenuse dan kemudian kita nak ada tangent juga tangent y adalah negatif 3 per Negatif 4 Iaitu 3 per 4 Okay nampak Sukuan ketiga tangen positif Sukuan uh, ni jadi Cos negatif uh, Sin juga Negatif Okay jadi baru boleh nak jawab soalan ni Okay jadi kamu kena Rujuk formula eh Rujuk formula untuk A Dia kata dia nak Sin X tambah Y Sin X tambah Y adalah sama dengan okay, rujuk formula cikgu pun tak hafal apa dia okey jadi bagi tahu situ ada tambah tolak yang kita kena baca betul-betul lah jadi tambah tolak itu kalau yang atas tu sin a tambah b maka dalam kertas formula cikgu pegang ni dia tulis a dengan b jadi sin a cos b tambah cos a sin b ini kita kena buka lah Sekarang sin adalah sin x cos y tambah cos a sin b. Jadi cos x sin y. Okey? Tak. betul, betul dan gantikan saja. Sin x, mana ada sin x? Sini yang ni x. Okey, ni terlupa x. Sin X Jadi dua belas Per tiga belas Darab dengan cos Y Cos Y Negatif empat per Lima Tambah Cos X Mana dia cos X Yang ni Negatif Lima Per tiga belas Darab dengan sin Y Sin Y Mana sin Y Sin Y tu Negatif tiga per Lima Igen. Okey. Dan kamu darabkan, kamu akan dapat negatif 48 per 65. Tak apa, kalau kamu nak tak salin semua sekali, tercenggak kereta, no problem. Boleh. Okey. Okay, jadi okay. yang sini akan dapat negatif dan kita akan dapat positif akan dapat tambah dengan 3 per 13 So jawapan akhir dia Adalah Negatif 33 per 65 Ok jadi itu untuk A Untuk B Apa soalan B Cos X tolak Y Cos X tolak Y Cos X Bracket X tolak Y Tengok formula tu juga Formulanya Dia kata Kalau cos X tambah Y Tapi ni tolak Ni tolak tu tengok yang bawah eh? okay, Kalau kertas cikgu pegang ni Nombor 9 Cos A tolak B Sama dengan cos A cos B Tambah Sin A, sin B jadi kalau ini tolak tanda tu ada di bawah. Okay, jadi cos A cos B tambah. Eh? Okay, jadi kita ada cos dahulu. Okay, cos x cos y tambah sin x sin y. Jadi cos x cos y cos x yang x kat sini cos x negatif 5 per 13 darab dengan cos y negatif 4 per 5 tambah sin x mana sin x ini 12 per 13 darab dengan sin y sin y sin y negatif 3 per 5 Okey. Jadi tengok balik sama tak seperti yang cikgu buat sebelum ni. Dalam kertas lain ya cikgu buat. Okey, pasti tetap. Jadi bila boleh cikgu tekan kalkulator untuk yang ini, Dia dapat 4 per 13. Inilah potong-potong-potong ni dengan ni. Positif lah sebab negatif darat negatif Dan kemudian yang hujung tu dapat negatif ya? Eh? Jadi tambah negatif, negatif lah Negatif 36 per 65 Jadi jawapan akhirnya negatif 16 per 65 Okey, dan C C, ya Kita dah dapat yang A ni adalah Negatif 3 per per Okay, kenapa ni korang simpan? Sebab soalan yang C tu berkait Yang A saja berkait Yang ni tak ada okay, Untuk jawapan untuk soalan C Dia kata cot Cot X tambah Y Cot x tambah y pertama yang kamu kena hafal dulu bahawa cot ialah satu per tangent okey satu per tangent tapi cikgu tak nak gunakan tangent punya formula cikgu biasa gunakan sin dengan cos punya formula jadi tangent adalah sin per cos jadi sebabkan cot ialah satu per tangent jadi cot adalah cos Per sin Jadi di sini ada X tambah Y Di sini juga ada X tambah Y Okay Jadi kita akan dapat uh, Jadi yang ini lah saya nak gunakan Yang bawah ni adalah nilai yang sama ni Okay Jadi cos X tambah Y Yang itu kena-kena salin formula dia Cos yang ni X tambah Yang B tadi tu tolak Jadi formula dia lain Sedikit saja lain Tapi jawapan tu akan amat-amat berlainan cos x tambah y kalau tambah di atas jadi uh, cos x cos y dan uh, cos cos tambah jadi ke tengah tu tolak sin x sin y sin x sin y jadi, untuk nilai sin x tambah y, cikgu aku guna terus nilai yang ni. Okay, jadi negatif 33 per 65. Okey. Jadi, yang ni cikgu salin. Cos x, cos x negatif 5 per 13 darab cos y negatif 4 per 5. Tolak sin x, sin x 12 per 13 dan darab dengan sin Y. Sin Y negatif 3 per 5. Dan kita bahagikan nanti dengan negatif 33 per 65. Okey, tengok nilai. Ibu salin betul tak? Hmm. Cikgu, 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 tolak. Okey. Jadi, kemudian bila cikgu darabkan bahagian yang pertama ni, Okay, ini dah boleh padam. Cikgu darabkan bahagian pertama. Dapat berapa? Uh, dapat 4 per 13. Negatif darab negatif akan okay? dapat positif. 4 per 13. Dan kemudian cikgu darab yang bahagian kedua. Ni ada negatif kat sini. Darab ni akan lagi dia tambah lah. Jadi tambah dengan berapa? Tambah dengan 36 per 65. 36 per 65 okay. Per dengan ni lah Negatif 33 per 65 Jadi yang atas tu kita tambahkan sekarang Bila kita tambahkan Kita dapat 56 per okay. Yang atas ni dapat 56 per 65 56 per 65 dan kita bahagikan dengan jawapan ni. Negatif tiga puluh tiga per enam puluh lima. Jadi, cikgu boleh tukarkan. Lima puluh enam enam lima darab. Negatif enam puluh lima per tiga puluh tiga. Jadi, enam puluh lima dengan enam puluh lima tu boleh potong. Dan jadi jawapan akhir dia ialah negatif lima puluh enam per tiga puluh tiga. Okey? Jadi itu saja untuk soalan nombor tiga. Assalamualaikum warahmatullahi